Yang mana tima sengkar, kemasa asrok asuk resle sengkai saja. An nahari ne mana? Banyak duka hati niti cakap, thangayo, payayo. Mana jenai kau, semua putih tunggu garjen kuliah. Antai kau kau nama sungguh, je ayah seramu dayto rezak mani. Borbai ani chairman sah sangat ini tak kuli do, kintu tunggu ya. Zeko bina ni aku ni mohon ti cakap, budo shopan dia mana. चेयर खाली तो मैंने बोल दिया। अब हमारे आगमी फैने पिछले वक्त जो दिन खेल सुनता हूँ मन जोरा, ज़ेदा इतना नहीं भी निकाम, इसे भेजवाना नहीं, हम सारे भगाओ। तीन तीसरे स्टेडी जोरा फना मास था नहीं, आज इसी रिपा से वो ही, जोखन मीडिया का जा कर मीडिया उन जोखन उखा। Cini tiga edi cini nak korak sama star, ek mas tanya pun, proxy ti servis tu tolong kutar zora, tolong aku ambil. Jadi aku hambai bawa bok, abah sunai tolong mana ini? Tini ni mo, cini t-shirt je, 62 t-shirt je nama tu ni, tolong mana? Pok kaham kaham, cuti ni kena lagi ya. Mau kena marah no. Ani ke sudu poy mungsi, oh kena marah no, ani bukhani ni bukhau. Tlanggai. Semula amu hai ke berniman no. Dr. Abdul Kalam ni apa no. Sarbobali, Radha Krishna ni apa no. Sehingga amu ni tolak tongi apa no dah. Cini serai ngono kaham kai. Bagaimana kualiti education ni ko sembarbar semua salahnya. Nampak bising tu, kemana masa kita kerja kita perancang itu? Ia mana di tiga masa sengkar, kemana hostels, schools, kui tunggu, an maksimum sekolah nak tanggai. Ani teachers orang ko salahnya sekarang, ani student orang pula mama lagi. Rung-rung Jepun orang internet kaya ni. Kemana school difference? School by school, jadi siusah sangat tinggi. Jadi teachers jatuh setengah. 1,634 school, jadi CM saya kalau 1,500 juta. Jadi ada kerana apa tu? Kuno-kuno jaga apa hai? सौ दो जन आके टीचर, आठ जन आके स्टूडेंट, कुनो जाके छत्तीस जन आठ टीचर, ऐ ताने बनो स्टूडेंट, टीचर के वन, ये वो था या नहीं लिया, बोले बगैर किन्हीं चीज़ समय बात ना ली, मो साल बिशिप्रुम्ब्रुम न पढ़ाई, बिशिप्रुम्ब्रुम न Norang-norang kahai, kubai, kelayi, all India ni jatuh institusional no, borong lagi. Sikon sabang tu, sengci ni tiki edisi betul mana pun, asalnya borong lagi, asalnya hanggai, nama kau kahangkai kesalai, kahai pun no, sengtai kisah, slajak zaman no, kerung-kerung zakau cini slajak ni jatuh mana ni, zorau sekolah thana ni, zorau sekolah sutri panya ni. Master tanya tiga hari, catur tangang tangang tiga keringgi. Oh, mahu sungai bersih kok sahui? Kipilima bayangan kebama sekolah tu seng tangai, jangan seng kisah mukti kelayu. Tahu tak tangai tiga hari depan atau lima hari? Buska ni salah kentu, borang bagai lemah zaman berani. Iswar anak nak tung, jadi ni je borang ni bagai. तीसरे से खजान मने बोबारा ना कर तुम बहुत ठीक ठीक जलंगा तो फना मास हो वने बगैर एक बार कोक सया जतनों ताईशा खाली नहीं अमार के नाइटहॉक खाई तीसरे देवजन सुन कहाँ काई नाइटहॉक के फैले मना बगैर जतनों साइटों गए थे जान लेने स्कूल नो कहाँ काई फैले थे हनी छावना तीनी
mo kok samri paika, cini pang nabo orona paika, jatuh nok sampai.